Okey, ini projek lama saya. Saya buat DIY lampu studio. Yes. Lampu DIY ni kos saya dalam RM100 maybe. Dia punya tengah tu ada LED. Sekejap, saya tutup sekejap. Tengah tu ada LED dan belakang ni heatsink. Dan connect kepada bateri ataupun sebarang power input yang dibagi 12 volt. Dalam RM100 lah bajet saya. Dia punya heatsink dalam RM50, RM60 macam tu. Dia punya LED dalam 20 lebih, 20 ke RM30. Ini besen adalah RM10 ikutlah berapa banyak besen korang pakai ni. Saya pakai ni. Sekarang, apa beza lampu yang saya DIY ni dengan real punya lampu studio? Contohnya, ini daripada Colbor. Tahulah sebutan dia apa. Ini dia bagi saya satu lampu studio. Dan ni dia punya lampu. Okay, ni lampunya. Ini saya ada bowel mount dia. Masukkan, pusing. Dia snap situ kan. Dia pakai aviation punya connector. Saya cocok power, pusing. Okay. Dan hidupkan plug. Ada button on off. Tekan. Dah menyala. Okay. Ini jenis lampu studio yang biasa orang pakai. Yang ini low power punya lah, dalam 100 watt. Itu kira low. Biasa yang high power ni dia 200 watt ke atas. Itu yang kuat sikit. Yang ini 100 watt dia tak kuat sangat. Tapi boleh. Untuk mini studio yang kecil tak ada masalah guna macam ni. Persamaan lampu ini dengan lampu yang saya off kejap. Lampu yang saya DIY tadi, dia ada LED dekat tengah dia tu. Ini pun ada LED. Kan? Dua-duanya LED dan dua-dua akan ada heatsink. Kita tengok yang ini. Heatsink dia berapa besar sebab dia nak manage dia punya haba. Kalau ini saya buat DIY ni, ini maybe lampu dia dalam 30 ke 60 watt tak silap saya. Saya dah lupa dah dia punya spesifikasi LED ni. Yang ini LED dia dalam 100 watt. Kita buka dulu nak tengok apa ada dalam dia. Okay, kita buka ni pula. Oh, banyaklah step dia. Ni kejap. Connector ni cabut. Okay, ni pun boleh. Alright. Secara basicnya sama je. Saya punya DIY punya lampu ada LED, heatsink. Ini pun sama. Ada LED, heatsink. Heatsink ni guna untuk apa? Kalau ni dia letak banyak sikit lah. Untuk awak. Saya dengan ni mana lagi banyak heatsink dia. Yang saya pakai ni heatsink lagi besar sikit daripada orang ni pakai. Sebab saya nak gunakan passive cooling. Maksudnya saya tak perlu nak kipas. Itu sebab tu saya kena guna heatsink yang besar. Kalau macam ni, dia perlu kipas. Nampak tu? Belakang sini ada kipas. Kipas ni untuk tiup angin masuk dalam kita punya case ni. Angin tu akan lalu dekat celah-celah heatsink ni untuk membuang haba. Penting sangat sebab LED panas. Sama macam video sebelum ni, saya tunjuk pasal macam mana projektor berfungsi. Sama macam ni. Dia ada LED yang high power. Bila LED high power, dia akan produce haba. Cuma itulah beza. Kalau yang saya DIY hari tu ni, saya tak pakai LED yang high quality. Maksudnya high quality untuk image ni, kita kena ada satu benda, iaitu CRI. CRI itu adalah Color Rendering Index. Saya punya DIY ni, LED dia punya CRI maybe dalam 70. Maksudnya kalau 100 tu penuh, 70 tu saya dapat markah tak kira B lah. Saya still boleh nampak apa yang saya nak terangkan tu. Tapi dia tak boleh render full warna. Kalau lampu macam ini, macam projektor, lampu studio, biasanya value CRI dia adalah 97. Color Rendering Index. Itu penting sebab dia nak render banyak warna. Bila kita buat video, kita nak capture sebanyak mungkin kita punya maklumat, gambar tu. Kita nak tengok gambar ataupun video, perlu satu benda, iaitu cahaya. Bila cahaya yang lampu LED ni provide adalah jenis yang berkualiti, tinggi dia punya CRI, color tu akan full. Ini adalah spektrum cahaya yang mata kita boleh nampak. Okay? Daripada 400 nanometer, ini nanometer, ini dia punya wavelength dia tu. Ini ke 700 nanometer. Okay? Kalau kita punya CRI, Color Rendering Index kita adalah 100. Ini bermaksud seluruh full spektrum cahaya ni, kita punya lampu boleh produce dia punya warna. Yang saya punya DIY ni hanyalah dalam 70 CRI, 60 ke 70 CRI. 60. Ini bermaksud daripada full spektrum cahaya ni, 60% maybe
yang lampu LED saya yang saya beli murah tu boleh cover. Contohlah, dia boleh cover daripada sini ke sini. Contoh, color dia bahagian macam ni je boleh. Ada 40% lagi yang campur tepi sini dengan tepi sini. Mungkin lebih sikit lah, contoh macam ni. Tepi sini. Yang tengah ni lampu saya boleh cover dia punya wavelength cahaya tu. Yang lebih 40% belah sini dengan belah sini kemungkinan lah. Ini contoh nak bagi faham. Ini tak cover. Andai lampu yang CRI 60 ni tak cover dekat hujung bahagian merah ni kan. Merah tertengah sikit ke orange ni dia bolehlah keluar. Tapi kat hujung merah sangat ni mungkin dia tak produce sangat. Dia tak boleh cover frekuensi sini ataupun dia punya wavelength kat sini. Benda kat sini adalah kita punya kulit muka kita ada merah-merah sikit. Kita punya bibir yang warna-warna merah kat kita ni mungkin tidak cun sangat. Sebabnya dia tak boleh nak produce full warna merah. Kalau korang perasan, kalau kita pergi kat luar kena cahaya matahari, kita punya muka kita nampak handsome sikit ataupun nampak cantik sikit. Sebab apa? Sebab cahaya matahari tu full, perfect. Spektrum cahaya semua dia boleh cover. Jadi segala warna kat muka kita ni dia boleh produce. Itu cahaya matahari. Sebab tu cantik kalau kita record kat luar. Bila masuk dalam rumah je biasanya dah buruk kan. Lagi-lagi lampu Kalimantan tu kan. Kita punya apa hal lah video aku ni tak cantik. Luar okey je. Sebab tu kalau lampu studio macam ni, dia boleh cover dalam 97. Bermaksud, saya padam balik semua ni. Dalam full spektrum ni, full spektrum cahaya yang kita boleh nampak dengan mata kita, mungkin ada 3% je daripada spektrum ni yang tak apa clear. Contohlah kat ujung sini sikit, adalah ujung sini sikit. Contoh je lah. Saya pun tak tahu kat mana yang dia tak apa-apa nak cover sangat. Contohlah kat sini. Kalau kita tengok graf spektrum cahaya yang LED kita boleh produce, korang boleh rujuk dia punya datasheet. Biasanya bentuk dia macam ni. Dekat bahagian biru dia naik, lepas tu kat bawah rendah-rendah sikit, hijau naik sikit, naik sikit. Contoh kuning dia, mungkin kuning dia tak berapa kuat sangat. Ada lampu yang CRI dia still tinggi, tapi ada stand yang kuning dia tak kuat sangat, tapi merah dia naik. Jadi bila lampu yang macam ni, kita punya tone warna kulit ni nampak cantik. Walaupun CRI tinggi, ada jenis lampu yang cantik dekat bahagian tone warna kulit muka. Ini spektrum cahaya yang lampu kita boleh produce. Ini kita kena ada alat dia lah untuk tengok kita punya spektrum cahaya. Cuma fahamlah maksud ni CRI ni. Bila CRI tinggi, kita boleh produce banyak warna. LED saya dah sentuh, heatsink saya dah sentuh. Sekarang kita ada board sikit. Ini yang advance sikit lah daripada saya punya DIY ni. Saya DIY ni mana ada board saya direct je. Macam tu je. Kita ada control panel sikit untuk adjust dia punya mode dia. Dia ada efek-efek. Lepas tu dia boleh control kuat dan slow kita punya lampu tu. Contoh saya pasang balik. Alright. Okay, try lagi. On. Okay. Nampak hidup Ini kita punya control panel. Yang board belakang tu, inilah kerja dia untuk control kita punya lampu. Kat control panel lah korang akan perasan ada dia punya temperature untuk kita punya warna lampu. Nampak tu 2700K. K tu Kelvin. Ini nak tengok kita punya cahaya ni berapa dia punya temperature. Nampak tak kekuningan sikit kan? Sebab dia punya temperature dia rendah. 2700 tu rendah. Kalau kita naikkan dia punya temperature, kalau saya tekan ini, klik, saya akan control dia punya temperature dia. Saya boleh control naik. Korang akan perasan tau, makin lama cahaya tu makin lama makin putih dan ke arah biru. Biru tu kita panggil cold. Nampak? Tu warna putih. Kalau saya bagi dia rendah, dia kalau natural ni dalam 4,000 ke 5,000 lebih tak silap saya. Saya pun dah lupa kalau natural ni berapa dia punya Kelvin dia tu. Kalau sini paling rendah 2700K Kelvin. Nampak tak? Sini lampu dia warna kuning-kuning sikit. Tangan saya pun nampak kuning-kuning. Ini dah warm sangat dah ni. Kalau tukar kita naikkan ke bagi natural sikit. Ini dah kira tu. Ini nampak natural sikit kan. Ikutlah sebab ini pun dah bergabung dengan lampu studio saya. Boleh lah natural sikit lah macam ni. Kalau kita naik sampai ke 5,000 ke 6,000, ini kita akan rasa cold sangat. Sebab tu color tu dah tak dia ke arah ke biru-biruan. Saya tutup je. Tutup lampu sini. Nampak tak? Dah biru-biru sikit. Okey, sekarang macam mana lampu tadi tu boleh tukar-tukar dia punya color. Dia punya warna tu boleh bertukar. Kalau macam saya punya DIY ni, dia satu warna saja.
Sebab apa? Kalau contoh ni saya beli LED ni, dia punya temperature warna tu maybe dalam 5000 tak lah, 5600 Kelvin contohlah. Kalau saya nak DIY untuk lampu yang kekuningan sikit, kalau itu feel yang saya nak, saya kena belilah LED yang maybe dalam 4000 Kelvin, 4400 Kelvin. Itu mungkin ke arah kekuningan sikit. Kalau saya beli yang sampai 3000 Kelvin, itu dah terlalu kuning. Tapi bukan salah, kemungkinan ada fungsi dia, ada function. Contohnya macam belakang tu, lampu saya belakang tu kan, dia tembak kat tepi saya sini kan, itu dia punya warna tu maybe dalam, ataupun maybe saya kuning sampai habis kuning dalam 3000 ke 2600 Kelvin, sebab nak bagi efek kat kuning tepi ni. Saya Google tu. Warna tu ada function. Kalau saya nak sejuk sikit warna tu, nak bagi efek macam suasana pagi kan, pagi kan sejuk, ataupun tengah malam tengah sejuk kan, kita kena guna lampu yang dia punya temperature tu tinggi sikit. Kita ambil dalam 6000, 6200 akan nampak biru-biru sikit. Itu untuk video malam cantik, video tengah sejuk, itu okey. Kalau kita buat video macam nak melambangkan sejuk kat Cameron Highland kan, pakai lampu-lampu macam tu, color macam tu. Yang ini DIY saya tak boleh ubah warna. Yang ini boleh. Nak tengok macam mana dia ubah warna dia. Saya tutup lampu jap. Okey, korang nampak ni saya dah naikkan saya punya shutter speed kat kamera ni. Jadi lampu ni dia boleh nampak dia punya LED tu. Sangat-sangat kuning. Ini dalam 2600 dia punya Kelvin. Kalau saya naikkan, korang akan perasan tak, dia kuning, dia akan ke putih tengah tu. Warna tengah lampu LED tengah tu dia akan tukar jadi warna putih. Belakang ni kuning kan. Betul akan ada lampu yang naik jadi warna putih. Itu akan jadi lampu ni jadi cold, sejuk lampu ni. Kalau kita nak natural, kita mungkin adjust, ada lampu kuning sikit, ada lampu putih sikit. So adjust dia nampak macam ni lebih kurang. Ini kita dapat lampu yang cahaya dia natural, daylight punya cahaya. Selain tu saya ada mode, maybe saya boleh tukar mode dia. Ini mode macam candle. Apa, nampak tu dia macam kelip-kelip sikit. Tak tahu lah nampak tak kamera ni, tapi dia macam kelip-kelip sikit, umpama macam itulah, macam lilin lah, mode candle. Okay, ini efek lightning, umpama tengah ada kilat lah. Tapi kalau saya pun saya tak guna sangat lampu ni untuk efek, untuk kamera saja. Alright, dah faham dah tentang lampu studio. Boleh DIY. Kalau korang nak tengok channel saya buat ni, pergi ke YouTube saya, cari lampu studio DIY. Kalau korang nak improve dia punya cahaya tu cantik, kena cari LED yang tinggi dia punya CRI, high power LED tapi yang tinggi dia punya CRI. Biasanya kat Shopee saya tak jumpa sangat. Kena cari dalam AliExpress macam tu, itu ada. Shopee kurang, yang benda yang terlalu spesifik, niche yang kecil sangat ni kurang. Cari dekat AliExpress. Kalau Lazada mungkin ada, sebab Lazada ni banyak juga barang rare-rare. Tapi kalau nak for sure ada, pergi cari dekat AliExpress. Ada macam-macam warna, ada macam-macam watt. Tengoklah, ada yang 100 watt, ada yang 200 watt. Yang penting kalau korang nak DIY, kena pastikan kabel korang tebal. Kalau korang nak guna high power je, ini saya guna ni kabel tak tebal sangat, sebab ini dalam 30 watt macam tu, tak banyak. Kalau sampai 100 watt, 200 watt, kita punya kabel kena tebal, sebab kita pakai tu DC. Kalau 12 volt punya lampu, contoh 200 watt, kita maybe perlukan dalam 15 ke 18 ampere current masuk dalam kita punya sistem LED ni. Itu kuat sangat. Kalau nak DIY, saya prefer 30 watt ke 80 watt tu okey lah kot. Tak perlu advance sangat, sebab kalau tinggi sangat watt, korang punya solution untuk haba ni kena lebih serius. Kalau tak, ini akan jadi panas. Bila panas, pakai casing yang macam plastik macam ni memang cair lah lepas tu. Ini satu size yang standard orang biasa beli. Ada satu lagi yang kecil, yang portable punya. Contoh mana Okay, ini contoh lampu yang jenis portable, lampu studio juga. Ada orang beli juga, ada keperluan dia kalau kita nak tambah efek biasanya, bukan untuk lampu utama. Tak pasti dia bagi magnet ni tak apa ni. Magnet ni guna untuk lekat dekat kita punya smartphone. Contoh sini smartphone saya lekat kat belakang ni. Dia punya magnet ni lekatkan dekat kita punya body smartphone tu lah. Lepas tu bila nak record je, letak sini, lampu tu akan terus melekat. Kita ada solution lampu sambil record video. Konsep dia lebih kurang saja. Akan tukar dia punya Kelvin. Ini macam kuning sangat kan. Saya boleh naikkan. Ini putih sikit. Ini dah cold, dah sejuk. Nampak? Dia sama konsep lebih kurang lampu studio. Biasa lampu macam ni saya akan fokus pada bagi jadi fill light lah macam tu. Contoh macam pipi saya ni kan,
saya nak fillkan tepi ni, boleh dah letak lampu macam ni. Biasanya lah. Okay, itulah dia studio light ataupun lampu untuk video ataupun gambar. Ada lampu jenis macam halogen tu, yang panas tu, yang kita nak on je, dia take time. Dia bukan kita tekan switch on, dia akan terus hidup tau. Dia akan on, dia akan makin lama makin terang. Itu panas dan gunakan tinggi current. Power dia guna banyak. Kalau orang style home studio buat video sendiri, saya memang tak galakkan lampu macam tu lah. Sebabnya kitanya bil elektrik tu akan melambung dan panas. Bila panas kita tak selesa, dan kita perlukan aircon yang kuat. Bila aircon kuat pula, makin tinggi melambung kita punya aircon kita, sebab nak push lawan haba daripada lampu ni. Sebab tu saya prefer LED. Dan LED dia tak ada flickering. Kan kalau kita rakam video dekat lampu Kalimantan tu, korang nampak macam klip-klip tu kan, kita panggil flickering. Terang gelap sebab dia lampu AC, alternating current. Alternating current ni kalau rumah kita dalam 50Hz, 60Hz, maksudnya dalam satu saat lampu kita berkelip-kelip sebanyak 60 kali ataupun 50 kali. Lampu dia tu kejap on off. Cuma kita tak perasan lah sebab mata kita tak dapat capture frame rate yang tinggi sangat macam tu. Tapi kamera nampak benda tu. Sebab tu kamera boleh buat slow motion. Slow motion kalau pakai lampu macam tu memang buruk slow motion korang. Kalau nak buat slow motion, lagilah penting lampu macam LED ni. Sebab lampu LED ni dia DC punya lampu. Dia daripada AC tukar kepada DC, dan lampu ni memang DC. Dia punya cahaya tu memang direct on je. Korang buat slow motion pun korang akan nampak cantik je pergerakan dia. Tak ada klip-klip. Dan satu lagi dia punya kekuatan LED ni. Nak tahu LED tu kuat tak kuat, cahaya dia tu kuat tak kuat, tengok dia punya power. Kalau lampu LED macam ni, dia akan ambil dalam 100 watt. Saya punya lampu ni pun dalam 100 watt. Korang boleh nampak cahaya saya okey kan? Cantik kan? 100 watt okey. Adakah kita perlukan lampu yang kuat lagi? Maybe. Tengok keperluan. Contoh kalau lampu saya ni saya nak bawa tolak jauh sikit, sebab mungkin meja saya nak update supaya meja saya ni lebih besar. Saya tak nak lampu ni masuk dalam frame, saya kena letak lampu ni jauh sikit. Kalau pakai 100 watt tak cukup. Saya kena ambil yang model 200 watt. Sebab lampu yang 100 watt ni bila kita letak jauh dia tak berapa kuat dah. Maybe kita kena ambil yang 200 watt, 300 watt. Itulah dia, ada level-level dia tu. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.